saya Elmi Roziana binti Abdul Wahab, guru bimbingan dan kaunseling sepenuh masa di sekolah menengah. Saya juga merupakan guru kaunseling yang berdaftar. Saya adalah practitioner art therapy, mindfulness psychotherapy, neo-CBT therapy dan metrizoology therapy. Okey, pada hari ini saya akan memperkenalkan channel YouTube saya iaitu ELME. Selain daripada nama saya ELME, ELME bermaksud e-learning with me. Jom belajar dengan saya. Okey, apa yang akan saya sharekan di dalam channel YouTube saya? Saya akan sharekan ilmu-ilmu dalam bidang kaunseling yang boleh digunapakai bukan sahaja untuk guru kaunseling tetapi boleh digunapakai untuk semua lapisan masyarakat. Contohnya, art therapy untuk penyelesaian masalah. Selain daripada guru kaunseling, boleh guna art therapy yang boleh membantu klien semasa sesi kaunseling. Art therapy penyelesaian masalah boleh juga digunakan oleh semua masyarakat untuk membantu menangani isu yang sedang dialami. Okey, selain daripada itu, saya juga akan sharekan ilmu tentang male merge. Mungkin cikgu-cikgu yang menjadi AJK sijil banyak kena menghasilkan sijil pada hari sukan. Beratus-ratus sijil nak kena hasilkan. Jadi dengan menggunakan teknik male merge, sangat senang. Sijil itu dapat dihasilkan dengan sangat cepat secara automatik terus print. Okey, kita juga akan belajar tentang aktiviti energizer. Aktiviti energizer ni diperlukan, boleh digunakan oleh guru yang mengajar di dalam kelas. Contohnya, bila kita tengok pelajar tu dah mula mengantuk, hilang fokus pada apa yang kita sedang mengajar, kita boleh buat aktiviti yang simple yang akan saya ajar ni untuk menarik perhatian mereka semula. Selepas buat take 5, buat aktiviti, kita boleh sambung mengajar seperti biasa. So, dia dah ada refresh. Itu aktiviti energizer. Okey, selain daripada itu, saya boleh juga ajar membuat buku program secara flip. Senang je, macam e-book tapi secara flip. Ini akan memudahkan pengurusan buku program bagi guru-guru dan guru kaunseling yang banyak mengadakan program di sekolah. Selain daripada itu, ada juga quiz menggunakan Google Form dan sebagainya. Jadi, sekiranya konten yang akan saya share ini memberi manfaat pada anda semua, bolehlah anda like, share dan subscribe channel YouTube saya iaitu ELME, E-Learning with me. Jom, terima kasih. Sekian saja. Bye.